Sejarah. Pada masa sebelum Islam berkembang, kota Madinah bernama Yatsrib, dikenal sebagai pusat perdagangan. Kemudian ketika Nabi Muhammad hijrah dari Mekah, kota ini diganti namanya menjadi Madinah sebagai pusat perkembangan Islam sampai beliau wafat dan dimakamkan di sana. Masjid Nabawi. Pembinaan Masjid Nabawi bermula pada hari kedua ketibaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di kota Madinah. Pada asalnya terdapat pohon tamar dan pohon-pohon harkat yang berduri dan perkuburan bukan orang Islam di tanah tersebut. Setelah kawasan tersebut dibersihkan dan perkuburan lama dipindahkan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersama sahabat-sahabat baginda memulakan pembinaan masjid meliputi kawasan seluas kira-kira 855 meter persegi dan 2,9 meter tinggi. Dindingnya adalah dari campuran batu dan tanah. Tiangnya dari batang-batang tamar dan atapnya dari pelepah tamar, manakala lantainya dari tanah liat. Ia juga tidak mempunyai mihrab dan mimbar. Pada permulaan pembinaannya, ziarah Madinah boleh dibahagikan kepada dua perkara. Pertama, ziarah dalam, dan kedua, ziarah luar. Ziarah dalam, kebiasaannya jemaah haji yang tiba di Madinah akan bermukim di sana lebih kurang 8 hari. Pada pagi hari pertama jemaah haji tiba, mereka akan dibawa ziarah dalam. Jemaah haji akan ditunjukkan babus salam. Bagi jemaah lelaki, mereka akan masuk melalui babus salam kemudian terus ke ruang sholat untuk sholat tahiyatul masjid. Setelah sholat, jemaah haji akan ditunjukkan raudah, yaitu kawasan yang disebut oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, taman di antara taman-taman surga. Jika berkesempatan, jemaah akan dapat masuk untuk sholat dan berdoa di dalamnya. Jika terlalu ramai jemaah haji, hendaklah terus menuju Babul Baqi. Selepas melalui mihrab, di sebelah kiri terdapat ruang yang telah dikepung dengan dinding dan jaring besi yang berukir. Di tengah-tengahnya terdapat 3 lubang yang besar sekali seakan-akan permukaan Hajar Aswad. Setentang dengan tempat inilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dimakamkan. Di sebelah baginda kemudiannya kubur Sayyidina Abu Bakar dan diikuti Sayyidina Umar. Setelah memberi salam dan membaca doa, jemaah haji hendaklah terus keluar ke Babul Baqi. Di luar masjid, setentang dengan Babul Baqi terletak perkuburan Baqi. Jika berkesempatan, jemaah haji lelaki bolehlah menziarahi perkuburan Baqi. Perkuburan Baqi biasanya dibuka di antara selepas subuh sehingga jam 8.30 pagi dan selepas asar sahaja. Oke teman-teman, demikianlah sekedar info. Sampai jumpa kembali di Lebaran mendatang, insya Allah.
Jabal Uhud. Jabal Uhud atau Bukit Uhud berwarna kemerah-merahan terletak 5 km ke utara kota Madinah. Ia memanjang membatasi kawasan Syuhada Uhud, terdapat satu bulatan besar, atau Rounda Bo'ud besar dibina di sekeliling perkuburan Syuhada Uhud. Di belakangnya lah terletak bukit yang kemerah-merahan dikenali sebagai Jabal Uhud, manakala di dalam bulatan besar itu terletak perkuburan syuhada, bukit rumah yaitu bukit yang ditempatkan 50 orang pemanah dan sebuah masjid yang dinamakan Masjid Uhud. Di kawasan masjid inilah Sayyidina Hamzah terbunuh dan gugur syahid. Beliau dikebumikan di tempat jasadnya terbunuh. Selain Sayyidina Hamzah, dua kibarul muslimin antaranya Abdullah ibn Jubair al-Ansari, ketua barisan pemanah, dan Mus'ab ibn Umair, pemegang panji-panji Islam. Hampir 70 orang Ahabat terbunuh, 6 di kalangan mereka dari Muhajirin dan bakinya dari Al-Ansar. Ketika pasukan pemanah turun dari bukit rumah karena menyangkakan perang sudah tamat, pasukan berkuda yang dipimpin Khalid bin Walid dan Ikrimah ibn Jahal telah membunuh baki tentara pemanah di atas bukit rumah. Lantaran itu, tentara muslimin terkepung dari sebelah depan dan belakang, barat daya. Masjid Al-Qibatain. Masjid ini merupakan tempat mengerjakan sholat bagi Bani Salamah, terletak kira-kira di barat laut kota Madinah. Masjid ini diberi nama Qiblatain sempena peristiwa turunnya wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menukarkan kiblatnya dari Baitul Maqdis ke Masjidil Haram. 7 peristiwa turunnya ayat wahyu Allah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika baginda sedang sholat zuhur pada rakaat yang kedua. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 144, maka sesungguhnya kami akan memalingkan kamu ke arah kiblat yang kamu sukai, oleh itu palingkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam segera mengubah arah kiblat dengan berpusing ke belakang, 180 darjah, lalu menghadap ke Baitullah berbetulan dengan Al-Mizan, pancur emas. Lantaran itu, pada waktu asar semasa di Masjid Nabawi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membetulkan kiblatnya setentang dengan Masjidil Haram. Masjid Quba adalah masjid pertama yang dibangun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini merupakan salah satu masjid tertua di dunia. Masjid ini memiliki histori yang sangat panjang. Karenanya hampir setiap haji atau umroh selalu menjadi salah satu tempat yang dikunjungi. Dalam proses pembangunannya pun, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam langsung ikut terlibat membawa bahan-bahan bangunan. Sampai-sampai, badan beliau dipenuhi debu dan pasir. Masjid Quba, masjid pertama yang dibangun Rasulullah. Bagi kaum muslimin, masjid memiliki posisi sentral dalam kehidupan mereka. Hal ini terutama karena kaum muslimin dituntut untuk melaksanakan ibadah sholat sehari 5 kali secara berjamaah di masjid. Selain hal itu masih banyak fungsi penting lainnya. Namun yang paling utama memang untuk sholat berjamaah dan sholat Jumat karena terkait kewajiban harian dan pekanan. Maka tidak mengherankan bila di tengah kondisi yang masih lemah dan asing di Makkah saat awal kemunculan Islam, Abu Bakar radhiyallahu anhu sudah membuat masjid untuk dirinya. Demikian pula dengan di Madinah. Beberapa tahun sebelum Rasulullah berhijrah ke sana, para sahabat di Madinah membuat masjid untuk kepentingan ibadah sholat. Ini berdasarkan keterangan Ibnu Abi Syaibah dari sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Jabir radhiyallahu anhu berkata, kami telah menetap di Madinah sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang ke tempat kami selama beberapa tahun. Kami memakmurkan masjid-masjid dan menegakkan sholat. 1. Namun, masjid-masjid tersebut bukan dibangun secara langsung oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Masjid-masjid tadi merupakan inisiatif individu sahabat Nabi dan bukan untuk seluruh kaum muslimin. Lantas masjid apakah yang pertama dibangun oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Jawaban ringkasnya adalah Masjid Quba di Madinah. Tulisan ini akan menjelaskan hal tersebut berdasarkan keterangan para ulama.